Bukan idea terbaik, pendekatan lebih bersifat gopoh kerana kesannya boleh menjejaskan peluang pekerjaan di negara ini. Itu rumusan satu forum siang tadi kepada usaha pihak tertentu mendesak kerajaan melaksanakan dasar gaji minimum. Isu itu didebatkan di forum anjuran Institut Demokrasi dan Hal Ehwal Ekonomi Ideas. Menurut Ketua Eksekutif Ideas Wan Saiful Wan Jan, jika tuntutan gaji minimum itu direalisasikan, kadar pengangguran meningkat lebih 90%. Manfaat pastinya kepada pekerja mahir dan pekerja kurang mahir akan dipinggirkan majikan. The MTC should not be campaigning for minimum wage. What they should be calling for is for unions in each company to be active, to be strengthened, to be empowered so that they themselves can negotiate with the employers. The MTUC, for them to say that this is a level of minimum wage we need for the whole country, I think that is very, you know, impossible for them to decide. How can they know what is a level of wage needed in KL in comparison with Sarawak, for example? Isu gaji minimum timbul apabila baru-baru ini Kementerian Sumber Manusia mengumumkan kenaikan gaji minimum bagi pengawal keselamatan. Bagaimanapun langkah itu yang sepatutnya dikuatkuasakan 1 Julai lalu terpaksa ditangguh berikutan rayuan Persatuan Syarikat Pengawal Keselamatan.